Ringgit muncul sebagai mata wang berprestasi terbaik di rantau Asia berbanding dolar Amerika sejak pelaksanaan tindakan bersepadu oleh kerajaan dan Bank Negara Malaysia pada 26 Februari lalu. Menurut Kementerian Kewangan, ia susulan usaha menggalakkan aliran masuk dana lebih konsisten ke dalam pasaran kewangan domestik termasuk penghantaran balik dan pertukaran pendapatan pelaburan asing oleh syarikat berkaitan kerajaan. Setakat 17 Julai 2024, ringgit diniagakan pada paras 4.6642 berbanding 4.7987. Selain itu, kadar pertukaran efektif nominal ringgit yang merupakan kayu ukur prestasi mata wang tempatan berbanding rakan dagangan utama juga telah meningkat 3.4%. Bank Pusat juga akan terus mengambil langkah-langkah wajar untuk memastikan kestabilan mata wang dan pasaran pertukaran asing domestik.